budak-budak kecilnya berbeza dengan budak-budak kecil kita orang Melayu. Treatment dia berbeza. Budak kecil orang Arab, dia ni memayis cepat. Faham memayis? Memayis dia boleh beza baik buruk. Dan bila dia masuk masjid, dia tahu apa dia kena buat dalam masjid. Dia takkan mudah bising sangat. Malah budak-budak kecil orang Arab, dia hafal Quran lebih cepat daripada orang-orang kita ni. Budak-budak kecil je. Nah, mana dia orang memayis tu lebih cepat. Maka sebab itu orang Arab, dia boleh duduk satu saf. Maka ini yang kita perlu consider. Kalau anak kita macam budak Arab tadi, maka sesuailah kita letakkan dalam saf itu. Tapi kalau dia duduk dalam saf, maknanya dia berlari satu saf, dia lah habis pijak spek mata orang, dia pergi dekat imam, dia tarik mic imam tengah baca. Ada budak naik atas mimbar, Cok Ma mimbar tu duduk main macam tu, libat-libat, imam pun mengelak. Ini berlaku ni, ini bukan cobaan, ini betul. So budak macam ni tak sesuai kita bawa. Tak sesuai bawa ke masjid sebab dia belum memanis. Ustaz, saya nak latih anak saya masuk biasa dengan masjid. Bukan itu cara latihan. Mak ayah kena ajar dulu supaya anak ni memayis, tahu apa benda ibadat solat, tahu apa benda saf, apa benda rukuk sujud. Kita letak anak dalam saf, bila orang sujud ke depan, anak itu tendang orang depan tu. Tak boleh. Tak boleh orang tu sujud, dia pergi jentik dari belakang, bahaya, bahaya. Senang orang tu. Orang macam ni tak boleh bawa. Okay, isu terputus saf tu bukan isu utama. Isu ni ialah gangguan kepada saf gitu tu. Okey, baik. Boleh tu. Terima kasih.